Assalamualaikum. Hai. Hari ni. Hari ni kita akan bercakap tentang topik baru. Topik baru untuk hari ni ialah Civil War. Bila bercakap tentang Civil War ni, sebelum kita masuk detail tentang Civil War, let's look at the definition of Civil War first. Civil War is war that happens between groups of organizations in a state or a country, and they might have few objectives as well. Contohnya macam dia nak take control of a state ke, the country ke, or they want to against the government policy ke, it depends. And today we are going to talk about civil war yang tengah berlaku di Syria. Kenapa Syria? Sebab dah lama dah sebenarnya aku macam terfikirkan kenapa dia orang tengah berperang. Apa sebab dia orang tengah berperang? Yang satu benda yang aku tahu, they had a big protest before this against the government. Actually it's a very peaceful protest, but end up being a civil war right now. So apa sebenarnya main focus diorang dari segi protest tu? Apa objektif diorang dari segi protest? So apa yang diorang nak proteskan? Apa insiden yang berlaku menyebabkan protest tu berlaku? And I did some reading, korang baca sikit, and I found out very interesting thing, which is Arab Spring. Arab Spring ni satu protest, anti-government protest yang berlaku daripada North Africa to Middle East. Satu macam satu spring lah, satu dia spread. And it started in Tunisia, bila seorang peniaga membunuh diri disebabkan tak tahan dengan cara polis di Tunisia handle orang dengan corruption and so on. Dia membunuh diri, dan benda tu menjadi satu isu yang sangat besar di Tunisia, membuatkan citizen kat Tunisia diorang protest the government, diorang protest against the corruptions that the government have and semua lah. And it became a very big thing, dan benda tu merebak melalui social media. Daripada Tunisia dia merebak sampai ke Syria. Dan bila sampai ke Syria, what happened is one of few youngsters, what they did is diorang keluarkan rasa tidak kepuas hatian diorang terhadap government masa tu dengan cara diorang lukis graffiti drawings dekat dinding-dinding di Syria terhadap apa yang diorang rasa lah. Diorang nak demokrasi, diorang tak nak secularism, maksudnya diorang tak nak diorang nak orang dengar opinion diorang. Diorang tak nak semuanya oi order lah, macam aku nak yang ni, kalau kau tak boleh buat ni aku tak boleh blah, macam tu. Dia tak nak benda tu, dia nak demokrasi and so on lah. And benda tu membuatkan government di Syria tak suka, and diorang tangkap budak-budak tu and they tortured them. Dan benda tu membuatkan Syrian citizen marah. Dalam masa sama diorang keluar untuk buat protes besar-besaran, and protes ni start di Dara, and daripada Dara dia spread to Homs, ke Aleppo, and benda ni makin jadi besar. But the mistake happens when the way that the government treats the whole situation, how the government treats the whole situation. Sebenarnya benda ni korang boleh duduk, boleh sembang, boleh negotiate and so on, but it doesn't happen that way. What happened is the government started to shoot. Diorang start guna weapon, and dalam protest tu itself around 100 people, estimated around 100 over people died in that protest because of tentera-tentera Syria menembak balik orang yang tengah protes, citizen, civilian yang tengah protes masa tu. And benda tu menyebabkan civil war yang sangat-sangat besar, yang membuatkan bukan 100 orang tapi 500,000, estimated around 500,000 people died in civil war for the past 6 to 7 years. And it is huge. Benda ni agak orang cakap apa, disturbing jugalah. Untuk aku personally, it's very disturbing. And my main question is, mana humanity tu? Yang matinya budak-budak, wanita, orang tua. Bukan orang yang nak membunuh diorang, tapi orang yang tak bersalah. Kenapa diorang yang kena meninggal? Kenapa diorang yang patut defected kan? Ramai budak-budak dah tak ada rumah dah, dah tak ada makan dah, tak ada mak ayah dah. Ramai orang yang tengah cacat. So where is that humanity? Another very very sad thing is, aku dah tengok satu video, aku akan share link video tu dalam post ni. Benda tu clearly diorang tunjukkan what is the difference. Sebab kat Syria dia ada satu benda tau. Ada satu part semuanya dah hancur, ada satu part heaven, cantik, indah,
tourist spot lah bagai. Tapi satu part ni dah hancur lebur dah. And bila bercakap dengan orang-orang yang tengah duduk dekat tempat yang cantik, indah ni semua kan, diorang cakap, diorang very ignorant. Diorang cakap, diorang ni yang pilih, orang belah sana yang pilih life macam tu. Lantak diorang lah, kita orang nak yang ni, kita orang ikut Bashar al-Assad. And kat sini aku nampak macam lack of humanity. And not lack, memang tak ada humanity langsung. Kat situ orang tengah suffer, orang tak ada makan minum. Kat sini diorang buat de je. And it's very very disturbing. Hope, insyaAllah, for the next generation of us, let's spread love, let's spread peace, no war, and be thankful what we have right now. Hopefully, kita boleh have more fun and be happy always. And with what we have, let's help our brothers and sisters. Tak kira bangsa, tak kira agama, diorang memerlukan bantuan, kita tolong, insyaAllah. Okay,